Kerajaan Pahang menerusi pengurusan air Pahang Berhad Pipe sasaran mengurangkan masalah bekalan air kepada 90% menjelang tahun 2026. Menteri Besar Pahang, Datuk Seri Wan Rosli Wan Ismail berkata, sehingga April tahun ini, sejumlah 217 projek dengan peruntukan RM2.5 bilion diberi tempuan. Sebanyak 103 projek telah berjaya disiapkan, membabitkan kos sebanyak RM121.2 juta. Sejumlah 82 projek sedang dalam peringkat pra-pembinaan yang membabitkan komitmen kewangan berjumlah RM1.91 bilion.